Sekarang ini saya berada di Kong Jet Song Song ataupun Selekoh 722 di kawasan Mela Luang. Perjalanan daripada Chiang Mai menuju ke Mae Hong Son digezetkan sebagai 1864 corner, baru sampai 722 corner. Ada lagi. Sekarang ni dekat Dead Cafe, kawasan Kun Yuam. Masih lagi main corner, berada di sini untuk minum-minum kopi dulu, rehat dulu. Sebelum sampai di sini di kawasan Kun Yuam tadi, ada beberapa jalan rosak dan juga ada kawasan tanah runtuh, hakisan daripada sungai. Jadi berhati-hati, nak teruskan perjalanan ke Mae Hong Son. Punya dah lama kita main corner tadi, ingatkan dah cukup dah. Belum cukup lagi rupanya, baru 1789 corner. Ada belen lagi, lagi 20 meter nak sampai ke Mae Hong Son di kawasan Pabong. Kita berhenti kejap, ada kafe sini dengan pemandangan cantik. Jadi kita rehat dulu. Nak bagi tahu jalan menuju ke Mae Hong Son daripada Chiang Mai, ada beberapa jalan corner-corner yang diletakkan garisan putih. Jadi berhati-hati ketika hujan, jalan basah dan boleh menyebabkan tayar kita jadi tergelicik. Lagi-lagi pada motosikal, bahaya tau. Harap berhati-hati, pemandangan cantik ni. Wow, dah sampai sini dah. Cukup lengkap, 1864 corner. Maybe lebih kot sebab dah lepas pada Pekan Mae Hong Son kan. Perjalanan saya daripada Chiang Mai melalui Pekan Hot, kemudian kita lalu sampai ke Meseriang, Kun Yuam, sampailah Mae Hong Son. Jadi suatu perjalanan bermacam-macam jalan dan juga bermacam-macam view yang saya lihat. Ada bukit bukau, ada jalan rosak, ada tanah runtuh dan macam-macam lagi. Cuma yang saya ingin katakan ialah waktu musim tengkujuh ni, pada mereka yang nak datang riding, main corner ke apa ke, harap berhati-hati di Mae Hong Son, North of Thailand, kawasan utara Thailand ini. Alhamdulillah, syukur.